tengok tu. Tu. Aidan dapat anugerah murid terusan cantik. Okey, buka. Koyak, koyak. Koyak. Ha, ada pensel. Ada pensel. Ha, buka. Tengok buka, ada pensel. Ada pensel tu. Buka. Wah, ada. Apa tu? Wah. Cantik. Ada apa tu? Buka, buka. Buka. Ada pensel. Oh, pensel lah. Oh, pensel. Lagi, lagi dapat apa lagi? Apa apa lagi? Oh, ada pembaris. Wah, ada dapat pembaris. Ini pemadam. Lagi? Lagi? Ini lemon. Lemon. Adik lemon lah. Adik dapat lemon. Pemadam lemon. Oh, apa dia Doraemon tu? Doraemon ni apa tu? Apa tu? Tu buka tu apa tu? Lepak pula lagi. Ana, sharpener. Sharpener. Oh, ini buku apa tu? Buku apa tu? Aidan tengok buku tu. Buku apa tu? Aidan tengok buku tu. Buku apa tu? Miau, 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 miau. Dapat pemadam lah. Buku animal. Animal. Coloring book. Dia color. Haa. Ah. Tu dapat stiker. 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 Stiker apa ni? Wah, stiker kapal terbang. Haa, ah, dapat pembaris. Ini simpan dalam pencebok lah Aidan. Aidan dapat pemadam tu. Aidan. Pemadam lemon. Okay. Lemon. Pemadam lemon lah. Pemadam lemon. Aidan nak. Hmm? Aidan nak tengok lemon. Bawah sikit. Bawah sikit. Ha tu. Tu. Wow. Lemon. Pemadam lemon. Hmm, abang dah tak nak dah. Adik okay. Nak pemadam lemon. Adik ambil dah simpan dah. Aidan. Ni aku. Aidan kena cakap. Doraemon. Aidan kena cakap ke cikgu. Terima kasih cikgu. Panas sini. Aidan panas sini cakap. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih cikgu. Bagi Aidan hadiah. Bagi Aidan hadiah. Okey. Cakap bye-bye.